Persatuan Pemaju Hartanah dan Perumahan Malaysia Rehda optimis pasaran hartanah akan kembali rancak pada separuh pertama tahun hadapan. Presidennya, Datuk Suam Heng Chun berkata, inisiatif seperti kempen pemilikan rumah HOC dan pengurangan kadar faedah dijangka mendorong pemulihan sektor hartanah sekaligus menggalakkan pembelian rumah. Today we are the other way round. Our financial system is coming from a position of strength, and also the other thing is that the interest is going down. So it's a bit different this time around. So I think this will help with the extended moratorium, with the low mortgage rate. So there's every opportunity that people can still keep onto the house. Tambahnya, sempena pelaksanaan HOC yang bermula 1 Jun lalu hingga 31 Mei 2021, Expo Hartanah Malaysia MAPEX bakal dianjurkan pada 2 hingga 4 Oktober ini. HOC MAPEX 2020 yang disertai 25 pemaju bakal menawarkan pelbagai hartanah kediaman mampu milik melibatkan nilai keseluruhan RM55 bilion. Tahun lalu, HOC merekodkan penjualan kediaman sebanyak 57,000 unit dengan nilai transaksi RM37 bilion.